buat makeup simple je. Makeup ni cepat gila. So, hampa bolehlah tengok tutorial saya yang tak sebut apa ni. Okay. Okay, Bellaz dah warnakan dengan ni. Cancer ni, Bellaz just ambil letak kat muka macam tu. Bellaz spray dah lah muka Bellaz. Okay, kemudian Bellaz akan ambil concealer. Okay, makeup cepat macam mana pun Bellaz akan Bellaz kalau makeup cepat macam mana pun, saya akan conceal saya punya kening ni supaya dia nampak kemah. Hai Bella, hai Nina Karina, hai. Okay, Bella kena buat laju. Saya tak boleh buat lambat tau. Sebab saya orang nak tengah tunggu. Qalbi bil alaki. Tu dia makeup cepat ni. Makeup cepat-cepat. Ha tu. Kita concealer pula bahagian atas. Tu. Okey. Okey, sat. Okey, Bellaz concealer kening Bellaz ni. Bella warna terui. Lepas tu Bellaz concealer je kening Bellaz. Oh, ni orang kata nak buat teknik cepat-cepat. Ha, makeup kat Kalut, laki ada tunggu anak kacau. Ha, kena makeup lagu ni lah. Ha, ni makeup saya cepat-cepat. Tapi dia orang kata nak keluar ni mestilah kena segak juga. Ha, saya kalau keluar makeup Kalut ni habis Kalut lah ni. Sebab saya kerja, Sat. Oh, dia tu. Kita blend. Oh, dia kita blend tu. Gitu kening tu. Weh, makeup simple. Siapa yang suka makeup yang simple boleh tengok. Oh. Saya pakai eyebrow pencil Okaya saja. Oh my god, kening on point. Kening nasib baik jadi. Okay. Nampak tak? Segak ke ni Bella? Segak. Okay, ni adalah makeup simple. Siapa yang sukakan makeup natural, simple, cepat, tanpa membuang masa, waktu yang banyak, ni lah tutorial hampa. Okay, tapi saya macam mana makeup segak lagu mana, sesimpelnya pun saya tetap letak eye primer sebab saya nak letak eyeshadow saya. Sebab saya nak bagi dia tahan lama, saya kena letak juga Lalisa primer ni, eye primer ni, untuk maintainkan kita punya eyeshadow lah. Tak kisahlah makeup laju ke, tak laju ke, tu dia ni, laju sungguh ni cara dia ni. Aku blend habis. Okay, blend satu kelopak mata gitu. Oh, tak makeup pun segak ke? Ya Allah, terima kasih je, seronok. Tapi kalau makeup ni dia naik leseri sikit. Okay. Okay, kemudian Bellaz akan pakai eyeshadow untuk mata Bellaz lah. Okay, Bellaz nak pakai color-color yang lembut, yang cantik, yang segak-segak. Macam you all semua kan. Okay, saya akan ambil color coklat. Okay, color coklat Bellaz akan letak di bahagian ujung. Okay, color coklat paling light sekali tu. Oh, dia tu tengok Bellaz buat ni. Okay, sebab saya tak mau pakai cermin mata, saya pakai contact lens. Alamak, macam rabuk masuk dalam mata. Okay, kita letak color coklat cerah macam ni. Kita letak situ. Kita letak coklat cerah satu biji mata kita. Kita letak lagi. Lepas tu kita kai. Tu dia kai dah pula. Macam masuk mata ya. Oh, dia boleh tak lap begitu. Okay, saya letak color coklat cerah. Coklat yang paling cerah sekali dekat mata saya. So, dia nampak je, tak nampak je lah. Okay, kemudian kita letak sedikit color peach di bahagian ujung. Okay, color peach saya letak di bahagian ujung sikit. Okay, nice. Okay. Kemudian Bellaz akan letak color shimmer sikit. Okay, saya akan letak color shimmer sikit. Makeup cepat ni, makeup paling cepat di dunia. Okay, saya letak color shimmer sikit di bahagian depan. Tuh, tak shimmer tak? Okay, letaklah satu eyelid pun. Macam masuk abuk je mata aku ni. Okay, kemudian saya nak buat eyeliner. Eyeliner pun saya nak buat macam layu-layu tu je. Tak mana? Aku tak tahu. Okay, video buat eyeliner ni jatuh. Boleh pun siap dah weh, aku tak siap air.
Latih. Lepas kat sana. Lepas dah. Allah. Pelan-pelan. Kalau kepian. Dia pakai hamai tu jadi kot lain. Okay, saya buat sebelah. Saya buat macam eyeliner saya, mata saya menurun macam tu. Okay, orang nak kan. Awak tamak atas eyeliner ni dia makan masa sikit ni. Okay, nice. Kemudian, Bellaz akan kepit dengan mascara 1 Minute Miracle. Okay. Ni baru 10 minit ya Allah. Masuk 4 mata. Siap dah 4 mata tu. Okay, kita kepit dulu. Dengan pengepit 1 Minute Miracle tu. Lepas tu kita ambil mascara 1 Minute Miracle ni. Kita akan layerkan sahaja. Ni makeup simple lah. Makeup yang saya cepat. Lepas tu saya tak gaduh lah. Nak pakai bulu-bulu mata meraben-meraben tu kan. Orang kata heavy tu kan, tak gaduh dah. Sebab ini adalah makeup yang simple, yang cepat. Siapa yang suka makeup yang simple, cepat-cepat, ini adalah tutorial untuk yang orang suka makeup natural, cepat tapi dia punya finishing cantik sangat. Ni dia makeup dia. Oh my god. Okay, mascara 1 Minute Miracle tu dia. Tu dia mascara 1 minute ni. RM30 je free pengepit. Masya Allah. Dia punya lentik dia tu tak boleh buat bincang lah orang kata kan. Tu. Oh my god. Tu. Nak dia mata ni. Okay. Tak gaduh pakai bulu mata dah. Kalau untuk makeup simple macam ni lah. Tu. Tapi kalau saya pergi event, wajib saya pakai bulu mata. Harus. Tu. Tu dia panjangnya. Okay, mascara 1 Minute Miracle. Dia tidak menghitamkan mata bila kita basuh. Plus, dia waterproof. Senang, easy to remove. Bila kita remove, dia akan keluar fiber satu-satu macam tu. Ni dia mascara dia. Beli mascara percuma pengepit di setiap pembelian. Okay. Kemudian saya nak pakai, saya terus pakai primer. Saya nak buat makeup cepat ni. Okay. Oh, meneleh dah. Best mascara 1 Minute Miracle. Yes, sungguh. Bella, macam mana preparation AME? Tengok daripada rumah je hamba. Anugerah meletup era tengok daripada rumah saja. Okay. So dia surprise lah dia umum tu. So kita kalau menang tu jerit daripada rumah je lah. So kita letak primer. Okay. Letak primer Okaya. Okay, sekarang kita letak foundation liquid Okaya. Terus ya letak kat muka. Makeup cepat ni. Saya tak boleh lah nampak orang duk tunggu dah. Okay. Tapi kena makeup. Oi! Make out. Okay. Ambil foundation dan kita akan blendkan muka kita. Oh. Boom. Berapa minit dah Bella live makeup laju-laju ni. Tu. Foundation liquid tak berubah dah harga oil apa kan. Makeup laju-laju. Apa tengok je lah. Apa tengok step-step dia kan. Ui! Dia apa ni? Saya nak balik Pahang lah. Tengoklah 3-4 hari lagi saya nak balik Pahang. Tengok mak saya. Rindu kat mak saya ni. Nak balik masak kat dia. Dia nak balik Pahang tak boleh sebab ayah tiri Bella dia sakit lah ni. Ni macam tak sihat sikit lah. So kata Mak tak boleh balik lah kata. Mak jangan balik. Biar kakak pergi sana. Dia tunggu di sana. So Mak duduk sini tak mau. Tu dia tu. Nampak selubar telinga aku ni. Oh nampak tu. Kami duduk kat Bera. Mak kami dekat Bera. Tu dia tu makeup simple aku tu takkan tak segak. Ni Yusof cakap ada parut naik rupi-rupi nak. Okay nice Bella. Nice. Okay. Kita set dengan loose powder. Udah makeup simple ni. Cepat dah pantas. Gitu. Makeup tak kisahlah makeup simple macam mana pun kan. Mesti kena pakai. Tu. Di situ Mikal kisah mania
Tu dia. Bella pakai foundation Okaya Malaysia Code Light. Cepat no. Okey, sekarang kita akan bubur blusher pula. Sesimpel lagu mana pun saya akan shading juga hidung saya. Oh, ambil shading Ridzskin ke shading tu. Oh, shading ah tu. Harus shading. Sebab kalau tak shading, shading tu dah. Shading Ridzskin RM25 macam apa oi. Okey. Tu dah tu, nampak tak Bella shading tu. Okey, kita tutup sikit tu. Tutup lampu tu. Tadi loose powder bedak Taboq by Bellaz 20 gram, harga dia RM59 nah. Blusher powder daripada Okaya yang ni kod 08 lah. Sebab disebabkan saya makeup simple, so saya kena letak kod 08 ni sebab dia ada shimmering. So boleh tengok lah dia punya tekstur tu, dia ada shimmering melik-melik tu. Okey, kita letakkan tu. So makeup simple lah, cakap dah. Tu. Tak hidup sikit. Makeup cepat tu. Tak ada ragu sikit. Okay, kemudian saya nak buat double layer saya punya mascara tu. Kita kepit sekali lagi. Oh my god. Udah dia melentik. Bella buat double layer mascara 1 minute miracle. Okey, saya nak pakai lipstick saya nak pakai kod. Bella nak pakai kod Plantin. Tudung daripada Duchess by CPG. Cantiknya. Kita mix sikit. Tak, kita zoom tengok pecah tak Bella punya tekstur ni foundation. Oh, kod Plantin MUAH by Bellaz. Okay, kemudian Bellaz nak bubur kod Menawan dalam dia. Okay, Plantin mix Menawan. I'm done. Okay, last kali saya akan spray dengan setting spray Okaya. So bawah mata Bella tak letak dah bulu mata. Oh, dia spray tu. Oh, dia. Okay, saya bangun lah, saya bangun. Ni, baju dia macam ni. Nampak tak? Nampak tak? Ui. Nampak tak? Ada siap saya punya. Okay, makeup simple macam ni. Saya pakai celak. Okay, okay, saya dah habis makeup dah. Okay, so thank you so much yang tengok saya. Okay, ini adalah makeup simple. Di mana kalau nak keluar, apa boleh makeup simple macam ni. Sebab dia senang gila. Okay, saya kalau keluar macam mana pun saya akan. Okay, jom kita tengok keki dak foundation Okaya ni. Okay. Wah, dak lah. Okay, dak. Nampak tu? Boleh tengok kat saya punya bibir. Ni nampak tak? Rupi-rupi ni adalah bekas Yusof cakap saya semalam. So dia naik power dah. Okay, so boleh tengok lah dia punya tekstur. Ya Allah, boleh tengok kat hidung saya. Okay, tak bercapuk langsung ya. Foundation Okaya, liquid Okaya ni Malaysia ni. Okaya Malaysia mana? Ni dia. Okay, so saya dah siap dah makeup simple macam ni. And thank you so much yang tengok saya daripada awal sampai habis. Bye, I love you too so much.